Sistem kasta di India mempunyai sejarah sejak 2000 tahun lalu dan adalah antara salah satu sistem hierarki sosial yang paling lama di dunia. Namun, impak pembahagian sosial berterusan hingga ke kehidupan moden kini yang sepatutnya tidak wujud lagi. Sistem kasta menetapkan status sosial seseorang individu perlu mengikut aras kumpulan yang tetap sejak dilahirkan dan membezakan kemuliaan serta hak individu. Ini menyebabkan mereka perlu mematuhi peraturan dalam interaksi harian dan berkelakuan mengikut kasta kelahiran sehingga mati. Sejarah sistem kasta ini berkait rapat dengan ajaran Hindu, di mana 80% penduduk di India adalah beragama Hindu. Terdapat juga pendapat dari sejarah menyatakan bahawa susunan kasta ini dibawa masuk ke India oleh bangsa Arya pada sekitar tahun 2000 hingga 1500 sebelum Masihi yang tidak mahu bercampur dengan bangsa asal berkulit gelap. Sistem kasta ini mengklasifikasikan golongan masyarakat kepada 4 hierarki utama berbeza, iaitu dari perkataan Sanskrit Varnas dan terdiri daripada Brahmans, Kshatriya, Vaishya dan Shudra. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana sistem kasta di India memberi impak dalam masyarakat. Teruskan menonton. Kitab penting bagi penganut Hindu. Mengikut ajaran kitab Veda kuno mempunyai susunan sosial yang tersusun di mana individu dari kasta Brahmans dihormati sebagai mazhab tertinggi dan paling dihormati serta mempunyai tugas suci untuk memahami ilmu pengetahuan kuno. Individu tidak mempunyai hak untuk menukar kasta mereka selagi mereka itu masih dalam agama Veda. Sumber Veda awal menamakan 4 kasta utama, namun sebenarnya terdapat lagi ribuan kasta, subkasta dan masyarakat dalam masyarakat India. Manusmriti atau Manava Dharma Sastra pula ialah sebuah teks hukum atau undang-undang dalam bahasa Sanskrit kuno yang juga bermaksud undang-undang Manu yang telah wujud 1000 tahun sebelum Masihi. Kitab ini membentangkan norma-norma kehidupan dalam negeri, sosial dan agama di India yang menjadi asas kepada pemahaman masyarakat India purba. Penganut agama Hindu mempunyai banyak kitab berlainan berkaitan undang-undang, akan tetapi Manusmriti ialah kitab yang paling terkenal dan diikuti. Berbeza dengan kitab Vedas, kitab undang-undang Manu ini termasuk dalam kategori akademik yang ditulis melalui pemerhatian, pengalaman, analisis dan pembelajaran dalam kitab Vedas sendiri. Hukum karma penentu kehidupan. Penganut Hindu percaya bahawa kelahiran seseorang ke dunia sekarang berkait rapat dengan hukum karma, di mana semua aspek perbuatan sama ada fizikal, mental dan etikal di kelahiran dahulu menentukan status kehidupan kerana roh itu tidak akan mati. Oleh itu, apa yang berlaku sekarang adalah disebabkan balasan dari perbuatan individu itu sendiri. Mengikut kitab Veda, individu perlu berusaha melakukan perbuatan baik dan mulia tanpa mengharapkan balasan untuk mencapai tahap tertinggi, nirvana, di mana tidak lagi dilahirkan di dunia. Hierarki kasta. Terdapat 4 kategori utama atau varnas dalam sistem kasta, iaitu Brahmans, Kshatriya, Vaishya dan Shudra. Banyak yang percaya bahawa golongan tersebut berasal dari Brahma, iaitu dewa pencipta Hindu. Setiap individu mempunyai nilai kepentingan berbeza mengikut kasta yang menentukan pekerjaan dan seterusnya akan menjalani kehidupan dunia untuk mencari kekayaan, kuasa dan keistimewaan seperti yang telah ditentukan mengikut kasta tertentu sahaja. Tanggungjawab untuk memimpin hanya dibolehkan oleh kasta yang dominan, iaitu 2 kasta di atas dianggap lebih hebat dari 2 kasta di bawah. Di puncak hierarki adalah para Brahmans yang dianggap sebagai guru ilmuwan dan pemikir intelektual yang diyakini berasal dari kepala Brahma. Kemudiannya ialah para Kshatriya atau pejuang dan pemerintah yang berasal dari bahagian tangan Brahma. Tingkat ketiga Vaishya terdiri dari para pedagang, pengusaha, penternak dan petani. Seterusnya adalah Shudra yang berasal dari kaki Brahma dan melakukan semua pekerjaan kasar seperti buruh. Keempat-empat kasta ini harus bekerjasama, saling bantu-membantu sesuai dengan pekerjaan masing-masing untuk kesejahteraan masyarakat dan negara. Individu dari golongan kasta berlainan dianggap tidak setaraf. Sebagai contoh, dilarang untuk berkahwin. Di samping itu, di luar kasta ini terdapat satu lagi golongan yang dinamakan sebagai Dalits, yang bermaksud yang tertindas, membentuk golongan paling bawah yang tidak boleh disentuh oleh kasta lain. Kebanyakan mereka asalnya hanya petani dan buruh yang tidak mempunyai tanah sendiri. Dari 1.4 bilion penduduk India, kira-kira 16% atau 200 juta orang adalah dari Dalit. Golongan ini hanya layak melakukan kerja yang dianggap kotor dan akan mencemarkan kasta yang lain jika disentuh. Diskriminasi sistem kasta dalam kehidupan seharian di India. Golongan bawah Dalits paling teruk menghadapi diskriminasi dalam kebanyakan aktiviti harian. Penduduk kampung di kawasan tertentu tidak dibenarkan keluar ke kawasan lain
dan bercampur dengan golongan kasta atasan. Mereka juga tidak boleh menggunakan sumber air dari sumber perigi atau paip yang sama. Peluang pendidikan, perubatan, perumahan serta pekerjaan juga sangat terhad. Contoh penindasan yang berlaku ialah di waktu pandemik COVID-19 yang meruncing di India. Golongan terendah Dalits tidak dibenarkan keluar dari kampung untuk mendapatkan khidmat kesihatan. Contohnya, 57 keluarga yang tinggal di perkampungan atas bukit di Paloma, Andhra Pradesh tidak dibenarkan sama sekali turun untuk mendapatkan bantuan makanan dan ubatan. Penindasan terhadap kaum wanita dari golongan Dalits juga tidak asing lagi di India, terutamanya di bahagian utara. Pada Oktober 2020, satu kejadian yang menimbulkan kekecohan seluruh India dan menjadi tajuk berita utama antarabangsa apabila seorang wanita berumur 19 tahun dari kasta Dalits dirogol beramai-ramai dan dibunuh oleh lelaki dari kasta kelas atasan di Uttar Pradesh. Malah lebih teruk lagi apabila kejadian ini cuba disembunyikan oleh pihak berkuasa dan pemimpin kawasan yang mahu menutup kes tersebut. Pada tahun 2006, seorang wanita Dalit dan keluarganya dibunuh secara kejam oleh golongan kasta atasan setelah berlaku pertelingkahan mengenai hak milik tanah. Selain itu, seorang buruh lelaki di sebuah kampung Maharashtra terpaksa menggali sendiri perigi untuk mendapatkan sumber air. Ini kerana dia dan isterinya adalah dari golongan Dalit yang tidak dibenarkan berkongsi air yang sama dengan kasta lain. Undang-Undang Pemansuhan Diskriminasi Sistem Kasta. Pada tahun 1950, setelah mencapai kemerdekaan dari British, kerajaan India telah meluluskan perlembagaan bagi membela hak asasi manusia. Hierarki kedudukan golongan Dalit yang paling bawah turut dihapuskan. Artikel 14 mengenai kesamarataan individu yang termaktub di bawah undang-undang dalam perlembagaan diperkenalkan. Ini bermakna tiada pengasingan rakyat India mengikut jantina, kasta, agama atau tempat asal kelahiran. Tempat awam dan pekerjaan juga tidak boleh lagi diasingkan dan disisihkan mengikut kasta. Walaupun begitu, hanya kawasan bandar yang moden dilihat memberi impak yang agak baik mengenai pemansuhan pembahagian sosial mengikut kasta ini. Masih banyak kebajikan golongan ini masih belum terbela. Tambahan lagi, penduduk di luar bandar dan kampung pedalaman masih mengalami masalah diskriminasi yang teruk, hidup dalam kemiskinan dan dilayan dengan buruk oleh kasta atas yang lain. Kesimpulannya, bagi penganut Hindu pada masa kini, ramai yang berpendapat sistem kasta ini tidak lagi sesuai untuk diguna pakai pada zaman ini dan terdapat pelbagai persatuan ditubuhkan untuk menyokong kesamarataan diberi kepada semua individu, terutamanya Dalit yang tertindas. Jelas pada masa kini, walau di mana sahaja, peluang pendidikan yang sama dapat mengeluarkan suatu golongan dari kemiskinan dan kemunduran. Pembahagian status sosial berdasarkan kelahiran yang jelas tidak boleh diubah adalah satu bentuk penindasan yang tidak patut berlaku. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.